Poinana daripada Urban Fight Event. Okay, Nurul Izzah Catering telah join kita sejak tahun 2009. Mereka antara klien yang paling lama bersama kita yang support pameran pengantin. So far sebabnya mereka menyertai pameran pengantin, tidak pernah kita mempunyai sebarang masalah. So kalau setiap ada apa-apa perkara, kita sentiasa boleh berbincang dan memberi bertukar-tukar pendapat dan idea. Okay, maklum balas daripada pelanggan-pelanggan Nurul Izzah juga amat positif. Mereka memberikan feedback yang baik dan Nurul Izzah sentiasa menerima return customer lah. Selain daripada package orang, sentiasa coming back. So mereka juga menawarkan package pada harga berpatutan yang amat dikenali dengan nasi Arab mereka. Selain daripada itu, mereka juga buat, sekiranya anda menggunakan perkhidmatan mereka, mereka tentunya akan memberikan perkhidmatan yang terbaik.